Lagi ke lagi? Oh, ini sama je. Aduh. Cuma cawal lagi. Okay. Apa? Cuma tu nombor apa je? Aku buat gila ham. Sorry tu ham. Tak apa. Macam tadi ham. Yang biasa. Biasa. Jom. Aku masuk. Assalamualaikum. Lain. Grafik ni semua S-team colorful. Tak pakai semua pakai. Masih jani. Tahu jani ni. Nak buka mak. Tu kau jadi eh. Jadi lah. Aku atas sini dekat. Nah, cepat bos. Kaki cepat bumbung. Team match, let's go. Sampai. Kau tak apa-apa ke? Kaya dia kaki. Bukan yang ahli-ahli tu, sebab tangan aku sesat tu. Team has scored for the first time. Yo, long in not going yet. Kill. Dead. Reloading. I like me. Yo. Expired. Apa yang kau ni, ya Allah, bapa jahat ini. Killed. Dead. Target down. Killing spree for the blue team. Dah ramai pula lah, aduh. Oh, dah ni. Expired! Target down! Kill! Dah ramai dah. Harap tak jumpa itu dah. Reloading! Oh, sikit. Haa, macam tu lah. Bagus lah. Ui! Apa tu? Asam kewan salam. Lawan.